المتقين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على حبيب الكريم سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بسم الله ما شاء الله لا يسوف الخير إلا الله ما شاء الله لا يسرف السوء إلا الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد Tuan-tuan dan puan-puan sedang hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah sekalian, alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas pertemuan pada malam ini. Mudah-mudahan pertemuan kita diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah kita akan cuba untuk mengupas sebuah sedikit daripada amalan-amalan yang saya susun, yang kita ambil daripada Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, kitab-kitab, cadangan-cadangan alim ulama daripada hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menjadi amalan kehidupan kita setiap hari. Pasal apa saya susun buku ni? Yang pertama dia sebab Sallallahu Alaihi Wasallam Muhammad, dalam kehidupan kita ni kita kena ada amalan yang kita kena buat. Dan biasanya kita ni orang mengaji, orang yang selalu main kuliah. Tetapi amalan tak boleh nak lekat. Pasal apa? Pasal apa kita jenis mengaji, dapat ilmu tapi amalan susah nak lekat? Antara dia ialah kerana kita tak jadualkan amalan kita. Nak faham? Quran dalam amalan ada amalan yang Nabi SAW sebut tentang waktu. Buat waktu ni. Idza akhadta jama'aka al-lail, maksudnya kata Nabi SAW macam mana? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sabda Nabi SAW macam mana? Salli ala sayyidina Muhammad. Idza akhadta marja'aka min al-lail, kata Nabi SAW. Contohlah, apabila kamu telah berada di pembaringan, faqra kuliah kafirun, maka bacalah kuliah kafirun. Itu Nabi SAW sebut tentang time, spesifik waktu. InsyaAllah boleh dekat. Tapi banyak amalan yang Nabi tak sebut timing dia. Nabi kata, iqra'ul Quran fa'innahu ya'ti yawmul qiyamah syafi'a li ashabih. Bacalah Quran, nanti Quran akan datang pada hari kiamat. Salih ala Sayyid Muhammad. Akan bagi syafaat kepada sahabat dia. Nabi sebut dah bila nak baca Quran? Tak. Jadi waktu mana nak baca Quran? Kita kena set waktu kita sendiri untuk kita baca Quran. Sedekah, kita kena set waktu sendiri untuk kita sedekah. Bahkan duha, sembahyang duha, Nabi SAW suruh kita sembahyang duha. Rak'atan duha, dua rakaat duha. Nabi SAW pesan dekat Abu Hurairah. Nabi SAW sebut, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, Man sallatuha arba'an wa qabla al-ula arba'an banallahu lahu baitan fil jannah. Siapa yang sembahyang duha 4 rakaat dan sembahyang qabla zuhur 4 rakaat, maka Allah akan membina baginya satu rumah dalam syurga. Nabi suruh kita solat duha. Nabi sebut dah waktu duha panjang daripada terbit matahari tu sampai nanti lebih kurang setengah jam 20 minit sebelum daripada zuhur. Waktu dia sangat panjang. Waktu mana nak solat duha? Kita kena set sendiri waktu mana nak solat duha. Kelemahan kita yang selalu menyebabkan kita terlepas daripada amalan-amalan ni sebab kita tak set waktu dia. Jadi saya cuba untuk set waktu dia. Dulu saya susun amalan-amalan ni, bila saya sebelum guru dulu sebut, saya cuba catatkan dalam handphone ni sebab benda ni selalu dekat dengan kita. Tengok. Siapa macam ni tak buat handphone kat tangan? Tak selalu tunjuk soleh tengoklah. Tadi lepas bagi salam semayang terap main Jumaat. Tengah semayang Jumaat tadi duduk sebelah saya. Ya Allah. WhatsApp. Berhentilah saat tengok semayang tubuh.
Elok bagi salam dia. Imam astagfirullah dia. Astagfirullahalazim. Tak ada lah pokok duduk depan ni. Alladzi la ilaha illa astagfirullahalazim. Lulus pula dah. Subhanallah azimat. Sabarlah. Benda ni boleh melekat dengan kita. Boleh jadi baik, boleh jadi tak baik. Kalau tuan-tuan nak pergi jadi baik, boleh? Set Quran. Setiap kali lepas mayang, tuan-tuan baca Quran ni. Boleh jadi baik, ya? Boleh. Tapi siapa di kalangan kita yang lepas mayang buka Quran baca? Tuan-tuan kat tangan. Allah SWT. Tuan-tuan, Rasulullah Alaihi Muhammad. Saya cuba nak susun amalan-amalan tu di handphone saya. Dalam note saya tu, setiap kali subhanallah lepas sepas subuh nak buat amalan apa, susun saya siap. Sagi pukul, sagi duha, sagi pukul apa, saya siap. Ada yang saya set alam supaya duk remind untuk buat amalan. Jadi sahabat kata apa Ustaz? Apa kata kalau kita transfer ni buat jadi buku macam ni? Supaya orang lain pun boleh tumpang manfaat. Jadi saya pun bincang dengan galeri ilmu, akhirnya keluarlah buku yang nama dia Amalan Mengangkat Darjat ni, yang memang saya buat jadual waktu tu. Tuan-tuan cuba tuan-tuan tengok pada muka surat, sebagai contohnya muka surat 2. Muka surat 2 tu amalan pukul 5 pagi. Saya sebut time kat situ. Ya, 5 pagi. Lah ni 5 pagi ni subuh masuk awal. Pukul 5 pagi tak sempat dah kot. Kita tuan-tuan pandai-pandai adjust lah waktu yang tuan-tuan sesuai. Bangun tidur, bersuci, bersugi, berwudu. Semayang sunat tahajud, semayang sunat taubat, semayang sunat hajat, semayang sunat tasbih, berzikir, berdoa. Itu pun tuan-tuan tengok kat situ, saya imat lebar. Solat sunat tahajud, sekurang-kurangnya keluarkan satu salam, lazimi setiap hari. Solat sunat taubat, lazimi setiap hari. Kalau tak mampu, seminggu sekali. Setlah hari apa tuan-tuan nak buat? Hari Jumaat saja kan? Seminggu sekali. Solat sunat taubat. Solat sunat hajat, dua rakaat satu salam, lazimi setiap hari. Kalau tak mampu, buat seminggu sekali. Sunat tasbih, buat setiap hari. Kalau tak mampu, seminggu sekali. Kalau tak mampu, sebulan sekali. Tak mampu, setahun sekali. Setahun semua hidup sekali. Itu pun kan. Faham tak bisa? Cuba susun bagi dia jadi jadual. InsyaAllah, mudah-mudahan dia boleh lekat. Saya buat, sedia Allah semua, tuan-tuan, dengan saiz yang macam ni. Sebab senang nak bawa buku dalam beg. Dia satu buku ni ialah amalan satu hari. Satu buku ni ialah amalan satu hari. Ada doa dia, ada rakaat pertama nak baca surah apa, rakaat nak baca kedua baca surah apa, dan sebab tu saya cadang tuan-tuan, kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan tak mau nak beli malam ni, rasa macam tak ada apa urusan ni. Ada satu benda istimewa dalam buku ni yang Sallallahu alaihi Muhammad ada hubung kaitnya dengan Rasulullah SAW. Satu amalan pada muka surat, kalau tengok Sallallahu alaihi Muhammad ...85... yang namanya wirid rabbani. Wirid rabbani ni saya sertakan sekali dengan sanadnya di belakang, daripada nombor 1 saya sampai ke nombor 45 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ni satu hadiah yang saya nak hadiahkan kepada tuan-tuan, satu amalan yang ada rantaiannya kepada Nabi SAW. Di hujung kuliah segi, saya akan ijazahkan amalan ini kepada tuan-tuan. Tuan-tuan ambil, dan selepas daripada ini tuan-tuan akan jadi orang ke-46 selepas Rasulullah SAW. Satu benda yang tuan-tuan sangat bagi saya lah. Satu benda yang sangat istimewa, yang mana ada amalan saya yang sampai sanadnya kepada Rasulullah SAW. Baik tuan-tuan, insyaAllah sanad saya mudah-mudahan jadi manfaat. Salih ala Sayyid Muhammad. Tuan-tuan, ada kita punya amanah dalam beramal, dalam ilmu. Tuan-tuan ambil dulu kita ni, ambil dulu. Sagi keluar sagi, tuan-tuan pergi kat kaunter, tuan-tuan bayar. Kau ada RM12 je. Saya simpan. Kalau rasa tak mau juga, tak mau juga, RM12 pun tak mau juga, pergi tak balik lah. Tapi gamuk pun buat macam tu. Saya mana? Ha, bagi balik tak apa. Saya ada simpan lah. Mudah-mudahan jadi manfaat, insyaAllah. Baik, saya ada saya Muhammad. Apabila kita dapat ilmu tuan-tuan, kita ada amanah dengan ilmu. Kita punya amanah dengan ilmu. Apakah amanah kita dengan ilmu? Ada dua amanah kita dengan ilmu. Yang pertama, amanah kita dengan ilmu ialah untuk kita beramal dengan ilmu. Itu amanah.
Walaupun sekali buat. Bila dapat daripada guru, walaupun sekali buat, kita telah menunaikan amanah kita dengan ilmu yang Allah bagi. Tuan-tuan kena faham lagu ni. Tuan-tuan ingat saja-saja tuan-tuan boleh main ke masjid ke surau malam ni. Tuan-tuan ingat saja-saja kita boleh main malam ni. Tak, tuan-tuan, kita boleh main ni sebab kita dipilih oleh Allah. Sungguh, sunnah Allah SWT. Kita boleh main ke surau malam ni sebab dalam ramai manusia yang duduk dekat tempat kita ni, Allah pilih kita untuk main. Ini ada semua. Faham tuan-tuan? Bila Allah pilih kita untuk main, maka tuan-tuan, dia merupakan satu benda yang sangat istimewa sebab Nabi SAW sebut, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Siapa yang Allah nakkan kepadanya kebaikan. Kebaikan apa kata ulama? Kebaikan dunia ada, kebaikan akhirat ada, maka Allah akan faqihkan dia dengan agama. Allah akan bagi dia faham agama. Dan Allah susun supaya kita boleh mai duduk dalam majlis ilmu ini. Allah bagi kita lapang. Ada kawan kita tak boleh mai hari ni pasal dia sibuk. Ada orang yang hari bertempung dengan kenduri. Ada orang yang hari ni dia kerja balik tak sampai lagi. Kita Allah bagi hari ni, Allah bagi lapang, Allah bagi kenderaan, Allah bagi kesihatan, boleh mai. Dia merupakan satu anugerah yang sangat hebat yang namanya taufiq di sisi Allah. Faham tak? Ustaz dia sebutkan. Dan bila Allah bagi dekat kita tuan-tuan, Allah jemput kita majlis ilmu ni, Allah nak bagi kita satu benda tuan-tuan, namanya ilmu. Ramai-ramai Allah panggil-panggil ramai-ramai duduk dalam surau, hari ni aku nak bagi ilmu dekat dia. Aku nak bagi ilmu dekat dia. Maka bila kita terima ilmu daripada Allah, hadiah daripada Allah ni tuan-tuan, dua tanggungjawab kita kena buat. Yang pertama, beramal dengan ilmu. Pergi buat amalan. Jangan duduk balik saja. Dapat-dapat ilmu, balik saja. Buat amal dah, dah. Yang kedua tuan-tuan, apa dia? Dia panggil anugerah amanah atau ilmu tu. Yang kedua ialah kita menyampaikan kepada orang lain. Biar ilmu tu tak berhenti kat kita. Disampaikan juga kepada walaupun seorang. Nabi SAW kata, ajar orang, sampaikan ilmu yang kamu dapat ni kepada orang lain. Mungkin dia lebih memahami lebih daripada kamu. Nabi SAW sebut, "Man da'a ilal huda kana lahu mil ajri min ujuri man tabi'ahu min ghairi an yaqsa min ujurihim shay' aw kama qala sallallahu alaihi wasallam." Siapa yang tunjuk satu benda kebaikan, tunjuk ya, kajak tunjuk ya, tidak semayang buatlah sunat witir, tunjuk ya, nak buat semayang witir dia pun tak reti nak ajak, dia tunjuk ya, maka subhanallah sallallahu alaihi wasallam, pahala baginya sebagaimana pahala dia melakukan dan tidak dikurangkan walaupun sedikit. Mana ni? Sadar Azim Muhammad. Sampaikan kepada orang. Jadi, amalan-amalan kita nak mengaji kat dalam ni, amalan ni simple. Saya akan petik-petik sikit daripada, bukan kalau nak syarah semua ni tuan-tuan, berapa hari tak tahulah. Jadi, dalam sehari tu saya akan petik satu amalan untuk kita buat. Yang lain-lain tu boleh tengok sendirilah, basic-basic saja. InsyaAllah. Yang kebanyakan daripada amalan-amalan ni ialah saya ambil pada buku saya yang bersanad. Bersanad-sanad sampai Rasulullah SAW. Maka tuan-tuan, di hujung nanti saya akan ijazahkan kepada tuan-tuan amalan-amalan yang saya ambil daripada buku saya. Dia bagi ijazah ammah, ijazah umum untuk semua amalan yang ada kat kami. Dan ijazah khas kepada amalan murid Rabbani saya akan ijazahkan kepada tuan-tuan sebentar lagi insyaAllah. Mudah-mudahan jadi manfaat. Dan tuan-tuan jangan bagi berhenti kat kita. Paling tidak anak kita di rumah. Paling tidak suami kita yang tak mahir ini. Paling tidak isteri kita yang tak mahir ini. Pastikan dia pun bersambung daripada kita tu insyaAllah. Baik tuan-tuan, Islam, salli ala Sayyid Muhammad. Kita mula dengan Qiyamul Lail, muka surat 4. Qiyamul Lail bererti bangun mengerjakan solat, bertakbir membesarkan Allah, bertasbih mensucikannya dan berdoa pada waktu malam. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum biqiyamil lail fa innahu da'u salihin qablakum." Wa huwa qurbatun ila rabbikum wa makfaratun lis-sayyi'at wa manhatun lil-ithm. Rawahu at-Tirmizi. Hendaklah kamu berqiyamul lail kerana ia merupakan perjalanan orang soleh sebelum kamu. Sesungguhnya qiyamul lail mendekatkan kamu kepada Allah, menghalang melakukan dosa, kafarah atas kejahatan dan mencegah penyakit daripada badan. Tuan-tuan yang main malam ni, muslimat yang duduk di belakang, tuan-tuan yang duduk depan,
saya nak minta tolong jadi orang Qiyamul Layl. Tolong jadi kita ni orang Qiyamul Layl. Sudah-sudahlah tuan-tuan, kita terlalu banyak membazirkan masa kita sebelum ni. Tuan-tuan tahu apa yang kita lalu sebelum ni. Mudah kita laku mana, tuan-tuan tahu. Tidak usah, salih Asyik Muhammad. Ni masuk umur 40 baru duk belajar-belajar sembahyang. Ni masuk umur 40 tuan-tuan baru belajar main masjid. Dulu subhanallah orang pelekat poster kita tukang koyak. Dulu. Orang gantung banner tikar kita tukang gunting waktu tak dapat hidayah. Lah ni tuan-tuan baru belajar-belajar main masjid, baru duk dekat-dekat dengan surau, baru duk belajar-belajar sembahyang, baru duk belajar-belajar puasa sunat. Saya nak minta satu tuan-tuan muslimat, pastikan setiap hari kita qiyamul layl. Dah cukup, main-main tak mau lagi dah. Tapi kita tahu macam mana susahnya untuk kita berqiyamul layl. Kita faham sebab kita bukan jenis orang yang soleh. Kita bukan jenis. Salah satu benda yang menjadi penyebab beratnya kita dengan qiyamul layl ialah dosa. Dosa. Demikian disebutkan oleh Imam Hasan al-Basri. Bila orang bertanya dekat dia, saya ni buat dosa banyak tapi rezeki pun Allah dah bagi. Dosa dah buat tapi rezeki Allah bagi. Apakah Allah sayang dekat saya? Dia kata, apakah kamu bangun berqiyamul layl? Dia kata, dah tak bangkit qiyamul layl. Cukuplah Allah. Tanda kemurkaan Allah ialah Allah tak izinkan kamu untuk bangun qiyamul layl. Pasal apa dosa dia? Beratnya kita nak bangun qiyamul layl itu bukan sebab tak boleh bangun. Dia beratnya itu sebab dosa-dosa yang terhimpun, yang terkumpul dalam hati-hati kita. Maka tuan-tuan, salih ala saya Muhammad, mujahadah, nama dia mujahadah. Tuan-tuan, saya yakin tuan-tuan yang main malam, tuan-tuan tak pernah tinggal semayang subuh. Semayang subuh tuan-tuan tak pernah tinggal. Betul tak Musliman? Ha. InsyaAllah tuan-tuan yang main, insyaAllah main subuh tuan-tuan buat. Cuma saya nak minta sikit saja. Awalkan sikit bangun tu daripada waktu subuh. Lebih kurang 10-15 minit cukup lah. Subuh, salih ala saya Muhammad. Azan subuh, katalah pukul 5:45. Lebih kurang kan? Ha, 5:45. 5:45, tuan-tuan saya nak minta bangkit pukul 10:30. Cukup. 10:30 pada 5:30. Patut muka tuan-tuan confused. Kau pun nak tegak sama. Semua muka suka confused tu. Bangun 5:30. 5:45 subuh, 5:30 bangun. 15 minit yang saya minta. Tuan-tuan bangun, tuan-tuan ambil wudu, tuan-tuan sembahyang 2 rakaat, namanya solat tahajjud. Pasal apa subuh sikit sangat sangat? Sebab baru nak belajar. Baru nak belajar. Buatlah. Salli sunatan tahajjud raka'an dirilai ta'ala jangan sempat tahajjud raka'an ta'ala. Raka'an pertama baca kuliah, raka'an kedua baca kuliah. Dah dulu cukup untuk kita. Itu pun dah memadai dah untuk mula-mula belajar buat. Faham tak ni? Tapi sebelum tu disebabkan kerisauan kita tak mampu untuk bangun pagi tu. In case maka saya nak minta tuan-tuan tolong secure qiyamul layl kita dengan kita buat amalan selepas daripada waktu isyak, siap-siap sebelum tidur. Bila dia juga dikira sebagai qiyamul layl. Amalan apa nak buat? Tuan-tuan tengok, rujuk pada muka surat salih ala sayyidina Muhammad. Nombor 67 muka. Okey. Kita malam ni kita pusing-pusing dulu tu. Pusing ni muka surat ni, muka surat ni. Ha, seronok sikit. Tak lapor ini kan. Di atas 66 muka dia nombor 7. 66 nombor 7. Solat sunat 4 rakaat selepas daripada Isyak. Dalam kitab Hidayatus Salikin, Syekh Abdul Samad Al-Falimbani menganjurkan kepada kita untuk melakukan solat sunat 4 rakaat berpandukan sabda Nabi SAW, man salla qabla dhuhri arba'an kana kaman tahajjada min lailatin wa man sallahunna ba'da al-isha'i kana kamithlihinna min lailatil qadr rawahu at-Tabarani. Barang siapa yang solat 4 rakaat sebelum daripada zuhur,
maka adalah seperti dia mengerjakan tahajud semalaman. Dan barang siapa yang solat 4 rakaat kemudian daripada Isyak, yang ini selepas Isyak, maka seumpamanya solat pada Lailatul Qadr. Hadis riwayat Imam At-Tabarani. Subhanallah. Okey. Saya cadang macam ni. Contoh cuba susu macam ni lah. Selepas setiap kali lepas mayat Isyak, tuan-tuan buat ba'diyah Isyak 2 rakaat. Ba'diyah Isyak 2 rakaat ini sunat muakkad, sunat yang sangat dituntut. Tuan-tuan jangan tinggal. Selepas daripada sunat ba'diyah, tuan-tuan buat pula solat sunat 4 rakaat. 4 rakaat dengan maksud 2 salam. Solat apa tu Ustaz? Apa-apa jenis solat, sebab Nabi tak mention spesifik solat apa. Jadi ulama sebut dekat kita, boleh jadi dia terhasil daripada dua jenis solat, dua jenis amalan. Yang pertama, 4 rakaat itu ialah 2 ba'diyah Isyak dan 2 solat yang selain daripadanya. Mungkin boleh jadi solat hajat, boleh jadi sunat taubat, boleh jadi sunat qadha subuh. Mana ni? Tu yang buat tu, yang tahun 83 tu. Boleh jadi saya buat. Apa-apa solat yang kita buat, 2 rakaat ba'diyah dan 2 rakaat daripada apa-apa jenis solat. Ini yang dimaksudkan dengan 4 rakaat tadi ni. Tu pendapat ulama yang pertama. Pendapat ulama yang kedua, dan inilah yang paling afdal kata ulama, iaitulah mengasingkan daripada ba'diyah Isyak. Tuan-tuan buat 2 ba'diyah Isyak dan tuan-tuan buat 4 rakaat yang asing. Boleh? Apa dia 4 rakaat ni? Saya cadangkan kepada tuan-tuan. Sagi, selepas daripada sembahyang Isyak, tuan-tuan buat 2 rakaat ba'diyah, kemudian tuan-tuan bangkit pula untuk buat 2 rakaat solat sunat haj, solat sunat taubat. Solat sunat taubat. Pasal apa buat solat sunat taubat? Pasal seharian dalam kehidupan kita sehari ini, kita banyak buat dosa, sama ada kita sedang ataupun kita tak sedang. Kita nak minta supaya Allah ampunkan dosa-dosa kita sebelum ini. Mana dalil sunat taubat? Tuan-tuan buka muka surat 9. Dalil surat 9. Daripada Abdullah bin Buraidah, daripada bapanya, asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman fada'a Bilalan faqal ya Bilal bima sabaqtani ila jannah inni dakhaltu barihatal jannata fasami'tu hashataka amami faqal ya Rasulullah ma adnabtu qattu ila sallaytu rak'atayn وما أصابني حدث قد إلى توضأت عندها وصليت ركعتين رواه خزيمة رواه ابن خزيمة في صحيح في رواية صلى على سيدنا محمد dalam yang diriwayatkan oleh صلى على سيدنا محمد خزيمة pada kitab sahihnya. Baik, صلى على سيدنا محمد. Pada suatu pagi Rasulullah, pada suatu hari Rasulullah SAW panggil Bilal, sabdanya, wahai Bilal, apakah amalan yang kamu buat ni sampai kamu mendahului aku masuk syurga? Semalam aku dibawa masuk ke dalam syurga dan aku mendengar bunyi tapak kasutmu dalam syurga. Maksud dia bukan Bilal masuk syurga dulu kepada Nabi SAW. Maksud dia Allah dah acknowledge yang Bilal tu akan masuk syurga kepada Nabi SAW. Waktu tu Bilal masih hidup ni. Faham tak ni? Allah dah beritahu dekat Nabi ni, masuk-masuk, dengar punya dapat kasut Bilal dalam syurga. Apa amalan yang kamu buat Bilal sampai kamu mendahului aku masuk syurga ni? Kata Bilal sallallahu alaihi wasallam Muhammad, ya Rasulullah, ma adnabtu qattu ila sallaytu rak'atayn. Tidaklah aku, kata Nabi SAW, kata Bilal, setiap kali aku berasa berdosa, amal aku buat, hari itu aku berasa macam aku ada buat dosa, maka salih alaih Muhammad, aku akan solat 2 rakaat. Solat apa ni? Taubat. Dan setiap kali aku berhadah, kata Nabi Bilal, maka
sallaitu ruk'atain, aku akan solat dua rakaat selepas aku berwudu. Yang ni nama dia solat wudu. Ini dua amalan yang Bilal selalu buat sehingga menyebabkan dia mendahului, dia dah dapat acknowledgement daripada Allah di dalam syurga Allah dengan bunyi tapak kasut Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar. Faham tak? Jadi dua rakaat tuan-tuan selepas daripada pada isyak, saya cadang tuan-tuan buat dua rakaat taubat. Selepas buat solat-solat taubat, saya nak minta pula tuan-tuan tolong buat solat-solat hajat. Tuan-tuan. Dekat situ muka surat sebelah. Saya ada sebelah. Siap ada doa dekat situ. Usalli sunat al-hajat rak'ataini lillahi ta'ala. Pasal apa nak buat sunat hajat pula? Supaya Allah melindungi esok kita tu daripada musibah, daripada bala bencana, daripada penyakit, daripada dosa, daripada kemaksiatan. Yang solat sunat taubat tadi untuk sehari sebelum, solat sunat hajat tu untuk sehari ke depan. Faham tak ni? Ini cadangan saja. Kalau tuan-tuan nak buat apa-apa sembahyang, ustaz, saya nak qada subuh-subuh saya dulu yang tinggal, boleh tak ustaz? Boleh. Ustaz, yang 4 rakaat tu dulu saya tinggal banyak, zuhur asar, zuhur asar saya tinggal yang 4 rakaat, boleh saya buat? Boleh. Bagi ulama kata apa? Boleh. Hatta dia qada solat-solat dia 4 rakaat sebelum daripada ni. Boleh faham tuan-tuan? Ha, habis 4 rakaat ni kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, siapa yang solat 4 rakaat selepas daripada isyak, kamithlihinna min lailatul qadr, maka sallallahu alaihi wasallam Muhammad, sepertinya dia melakukan pada malam-malam al-qadar. Satu rakaat yang kita buat pada malam al-qadar bersamaan dengan 30,000 rakaat pada malam-malam selainnya. Subhanallah. Siapa tinggal, rugilah. Rugi. Belajar buat. Tapi saya faham tuan-tuan, saya sangat memahami. Susahnya nak buat bila lepas isyak ya. Yang pertama sebab nak balik cepat. Yang kedua sebab tu siap pun nak balik cepat. Dia dah stand by kat Sri Lanka pun. Nampak dia buat rajin pun. Tetapi kekuatan kita ni di sini. Kekuatan kita buat amalan ni di sini. Balik rumah sakit tak dia. Terus ada sembang tu dah. Cerita saya balik buat di rumah lah sakit usah. Kat rumah lagi afdal. Memang kat rumah lagi afdal. Tapi cerita dia balik buat di rumah. Pakai tak buat terus lah. Percaya lah kan? Sungguh apa sujud dengan saya ni? Ini macam tak puas hati. Apa ni? Pusing apa? Angguk pun tidak pulih, pulih pun tidak. Kekuatan kita sebenarnya dekat sini. Kita masih dalam wuduk. Kita masih duduk di surau. Maka buat sekejap. Cumanya disebabkan kita terikat dengan ramai orang. Sebab itu usia nak tutup, masjid. Orang lain pun tak selesa bila kita terlalu lama dalam masjid. Maka saya cadang. Kita ringkaskan solat kita. Ringkas-ringkasnya. Yang pertama sebab kita ni tak jenis tak rajin nak buat lama-lama. Saya nak buat lama-lama, nak semayang panjang-panjang. Saya takut buat 2-3 hari lepas tu tak buat dah. Faham tak? Orang baru duduk belajar-belajar buat. Bila baru belajar kayu pelan-pelan, orang utara cakap. Kayu pelan-pelan. Buat slow-slow. Faham tak? Baca kuliah, baca kuliah Allah. Rakaat kedua. Rakaat pertama sekali bangkit, baca kuliah, baca kuliah Allah. Tak baca pun tak apa. Aku tak sempat. Tak baca apa? Waladhalin amin pokok. Sekali waladhalin amin pokok. Nak pergi lekat je dulu. Faham tak ni? Salih Al-Asih Muhammad. Belajar buat. Nah, jadi Salih Al-Asih Muhammad, ini juga dikira sebagai qiyamul lain. Pasal apa? Pasal amalan yang kita buat selepas daripada waktu. Lepas daripada tu, tak habis lagi. Ada lagi, nak cadang lagi. Nak cadang lagi. Ada lagi. Apa dia tuan-tuan? Saya nak minta sebelum tidur, selepas daripada kita buat 4 rakaat ba'diyah tu, saya nak minta tuan-tuan tolong buat sunat witir siap-siap. Buat sunat witir siap. Asal apa? Kalau nak dari segi tuntutan, witir ni lebih utama daripada 4 rakaat tadi. Faham tak ni?
witir tu lebih utama daripada 4 rakaat. Kalau nak banding keutamaan dia, afdal. Afdal yang mana? Witir lebih afdal daripada 4 rakaat tadi. Kalau masa tu suntuk sangat, pilih buat witir lebih baik daripada yang buat 4 rakaat tadi. Boleh faham tu kan? Cantiknya buat semua. Saya pun duk belajar-belajar juga nak buat. Lepas Isyak buat ba'diyah 2 rakaat. Lepas ba'diyah buat taubat 2 rakaat. Lepas taubat buat hajat 2 rakaat. Berapa dah? 4, 6. Lepas tu buat 3 pula witir. 6, 7, 8, 9. Terawih dah ustaz. Ya Allah. Macam terawih ni. Allah. Saya tak tahu nak hafal. Saya nak hafal lagu mana saya tak tahu. Saya nak pujuk tuan-tuan lagu mana saya tak tahu. Tapi tuan-tuan belajar buat. Satu hari tuan-tuan akan merasa kalau tuan-tuan tak buat dia jadi gelisah. Kalau kita tak buat kita rasa saya macam tak buat. Belajar buat. InsyaAllah tuan-tuan. Start sikit dulu. Boleh baca ni? 2 bahagian. 2 hajat. Kemudian 3 witir. Ataupun tak sempat sangat. 2 ba'diyah, 2 hajat, 1 witir. Hal ni. Pasal apa yang tadi 4 ni kita combine dengan ba'diyah tadi ni. Boleh faham tak? Tapi saya rasa kan kalau mula belajar tak tahu lah, buatlah kalau mana yang rasa kita boleh nak buat. Tapi cuba buat semua solat ni. Belajar buat. Buat sikit-sikit, buat simpel-simpel saja. Salih Allah siapa. Kita dah buat sunat witir. Sebab witir ini sangat dituntut. Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ke surat 17. Awsani khalili bi thalathin lastu bi tariqihinna illa an la. An la anama illa ala witrin. Wa an la ada'a rak'ata ar-rak'ata dhuha fa innaha salatul awwabin. والصيام ثلاثة أيام كل شهر. Abu Daud wa Ibn Hudaymah. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, kekasihku berwasiat kepadaku 3 benda. Siapa kasih dia? Rasulullah SAW. Yang aku tidak akan tidur, yang aku tidak pernah akan meninggalkannya. Yang pertama, aku tidak akan tidur kecuali selepas aku mengerjakan solat witir. Kemudian aku tidak akan meninggalkan solat duha kerana dia merupakan solat naik kembali kepada Allah. Dan puasa 3 hari setiap bulan. Ini 3 amalan yang Nabi SAW pesan ke Abu Hurairah. Yang Nabi Hurairah tak pernah tinggal. Yang pertama, solat witir sebelum tidur. Siapakah di kalangan sahabat yang buat solat witir sebelum tidur? Abu Hurairah, Sayyidina Uthman, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu dan beberapa sahabat yang lain. Nabi pernah tanya, wahai Abu Bakar, kamu buat witir waktu mana? Saya buat sebelum tidur Rasulullah. Wahai Umar, kamu buat waktu mana? Saya buat pagi sebelum subuh Rasulullah. Umar, kamu orang yang kuat. Wahai Abu Bakar, kamu orang yang berhati-hati. Kita nak ambil kuat ke berhati-hati? Hati-hati dah lah. Pasal pagi memang Allah. Nak bangun 2 rakaat tu pun, ya Allah. Berat je Allah saja yang tahu. Tahu ni? Tambah nak buat 2 rakaat, sakit nak buat witir lagi. Saya ingat buat siap-siap lah witir tu sebelum tidur tu. Paling tidak esok kalau tak terjaga pun, kita sudah melakukan qiyamul lail pada malam semalam. Dengan kita melakukan beberapa solat sebelum daripada kita tidur. Boleh tak? Salih Allah SWT. Tuan-tuan? Baik, kita tengok pada muka surat 19. Solat di awal waktu ke, solat di awal malam ke, solat di akhir malam, kita ni. Salat witir itu sebaik-baiknya dikerjakan di akhir daripada solat-solat pada malam hari. Jadi yang paling cantik, paling afdal solat witir dibuat pagi selepas daripada solat tahajud. Itu yang waktu paling best sekali. Nah, salat semua. Jika dikerjakan solat witir selepas Isyak, maka tidak perlu lagi diulang jika hendak bertahajud selepas bangun daripada tidur pada waktu sahur. Diterangkanlah sebuah hadis Al-Ummi Salamah annahu sallallahu alaihi wasallam kana yarka'u rak'ataini ba'dal witri wa huwa jalisun. Rawi Ahmad wa Abu Daud wa Tirmizi. Daripada Ummu Salamah isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam,
bahwa Nabi SAW pernah mengerjakan solat dua rakaat selepas daripada witir. Maksud Nabi dah buat witir dah. Lepas tu Nabi SAW buat pula dua rakaat dalam keadaan Nabi solat duduk. Dan hadis ini menceritakan tentang dalam hidup Nabi, Nabi pernah buat solat witir, selesai witir, Nabi pernah buat solat lain pula selepas daripada dia. Faham tak ni? Maka ini menunjukkan bahawa apa? Boleh buat solat lain selepas witir. Yang kedua nak cerita apa? Boleh buat solat-solat sunat dalam keadaan duduk. Faham tak? Solat fardu wajib berdiri. Wajib berdiri. Mampu berdiri, wajib berdiri. Solat sunat boleh duduk. Walaupun saja nak duduk, walaupun dia boleh berdiri. Sekejap lagi tadi duduk bincang tadi berapa banyak semua-semua. Mak dia dua rakaat, taubat dua rakaat, hajat dua rakaat, witir tiga rakaat. Nak duduk straight boleh tak? Duduk straight boleh tak? Boleh. Duduk pun tak larat, Ustaz. Baring. Dua puluh orang hari ni. ADK semua. Macam keliling dia pun macam Yasin. Boleh. Berdiri, duduk separuh daripada berdiri pahalanya. Baring separuh daripada duduk. Baik. Satu hadis yang lain, an Ali annahu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la witrani fi lailin. Rawahu Abi Dawud wan Nasa'i wa Tirmizi. Daripada Ali sallallahu alaihi wasallam Muhammad qala, dia berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada dua witir dalam satu malam. Maksudnya solat witir ni jangan buat dua kali dalam satu malam, hanya sekali je. Pun begitu, dengar ni lor, ada sebahagian ulama Syafi'iyah, sebahagian ulama ada mazhab Imam Syafi'i, dalam mazhab Syafi'i yang membenarkan dilakukan solat witir, yakni selepas daripada kita buat sembahyang, kita buat witir sebelah malam tiga rakaat. Contoh, esok tu kita nak bangun untuk bertahajud, maka kita buat balik satu rakaat untuk menggenapkan satu rakaat yang tadi. Faham tak ni? Maka sembahyang tadi macam dia sembahyang tertangguh dua rakaat ke satu. Kemudian kosong, dia bangun pagi, dia buat balik satu, macam combine dengan yang tadi, maka yang satu dengan satu jadi genap balik. Faham tak ni? Maka dia tak dikenal sebagai witir. Lepas dia main sahajud, dia buat witir balik di hujung dia. Pun sebahagian daripada pendapat ulama Syafi'iyah, ulama-ulama bermazhab Imam Syafi'i. Faham dia tu? Pun begitu, jumhur meletakkan tak perlu lagi diulang, cukup madai dengan sekali solat saja. Boleh faham dengan tu? InsyaAllah. Jadi tu amalan yang disebut sebagai qiyamul lail. Walakin, akan tetapi, tolonglah berusaha untuk buat walaupun dua rakaat yang namanya solat tahajud. Apakah kelebihan solat tahajud, tuan-tuan sallallahu alaihi wasallam Muhammad? Yang pertamanya, tuan-tuan sallallahu alaihi wasallam Muhammad, kata ulama, Nabi SAW sebut, orang yang solat tahajud dia dapat tiga kelebihan. Apa dia? Tu hadis di atas. Yang pertama kata Nabi SAW, fa innahu da'us salihin qablakum. Ini merupakan amalan orang-orang soleh sebelum daripada kamu. Saya nak jadi orang soleh, Ustaz. Nak jadi orang soleh, tiru orang soleh dulu. Orang soleh dulu tak pernah tinggal tahajud. Saya nak jadi baik, Ustaz, tahajud. Saya nak masuk syurga, Ustaz, tahajud. Saya takut masuk neraka, Ustaz, tahajud. Saya takut kubur gelap, Ustaz, tahajud. Kan ni? Yang kedua, wa qurbatun ila rabbikum. Yang kedua, qiyamul lail mendekatkan kamu kepada Tuhan kamu. Yang ketiga, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, wa magfaratun lisayyi'at. Apa dia? Kafarah atas kejahatan-kejahatan yang kita telah buat. Dia pemadam dosa-dosa kita. Yang berikut dia apa dia ni? Wa manhatun lil ithm.
mencegah penyakit daripada badan. Saya cakap ni. Lagi apa kelebihan sunat-sunat tahajud ni tuan-tuan? Salih ala Sayyid Muhammad. Kelebihan sunat tahajud ini ialah salih ala Sayyid Muhammad. Dia merupakan salah satu daripada pintu kepada segala jenis kebaikan. Tuan-tuan nak apa dalam hidup? Nak anak soleh, nak rezeki murah, nak keluarga sakinah, nak masuk syurga, tak mau masuk neraka, nak kubur terang, nak tak mau kubur gelap, nak kubur luas, nak mati dalam husnul khatimah, nak jumpa husnul khatimah. Apa saja amalan, you list it, senaraikan semua kehendak kita. Namanya kebaikan-kebaikan yang kita harap duduk di belakang pintu, namanya pintu segala kebaikan. Kata Nabi SAW, salih ala Sayyid Muhammad, "Iza adulluka babul khair, wahai Mu'az bin Jabal, mau tak aku ceritakan kepada kamu, kamu nak tahu tak, pintu segala kebaikan." Maksudnya, semua kebaikan yang kamu mahu duduk belakang pintu tu, buka pintu tu, semua kebaikan kamu boleh dapat. Apa dia? Yang pertama, salih ala Sayyid Muhammad, as-sawmu junnah, puasa itu perisai. Pertama puasa Nabi SAW. Yang kedua, Nabi sebut sedekah. Sedekah akan memadamkan dosa seperti mana air memadamkan api. Dan yang ketiga, ayat ni. Apa dia? Salatul wajul fi jawfil lail. Solatnya seorang pada sebahagian daripada malam-malamnya. Kelebihan. Yang ketiga, apakah kelebihan daripada qiyamul lail ni tuan-tuan? Salli ala Sayyid Muhammad. Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Kelebihan daripada qiyamul lail ni tuan-tuan, salli ala Sayyid Muhammad, Allah akan menaikkan segala hajat dia. Allah akan menerima segala doa dia. Dan Allah akan mengampunkan seluruh dosa-dosa dia. Sabda Nabi SAW, "Yanzilu Rabbana tabaraka wa ta'ala fi kulli laylatin ila sama'i dunia." Turun Allah SWT ke langit dunia. Bila? Sepertiga akhir malam. Waktu sahur tu. Waktu tahajud tu. Lepas tu Allah kata apa dekat malaikat? "Wahai malaikat, cari siapa bangkit waktu ni. May yad'uni fastajib lahu." Siapa yang dia berdoa padaku waktu ni, aku nak makbulkan doa dia. The perfect timing, waktu paling cantik untuk berdoa waktu tu. Yang kedua, "Wa may yas'aluni fa'tiyahu." Siapa yang dia ada hajat apa-apa daripada aku, aku nak tunaikan. Aku nak bagi dia. Apa hajat apa nak, aku nak bagi dia. Yang ketiga, "Wa may yastaghfiruni faghfir lahu." Siapa yang nak minta ampun atas dosa-dosa dia, aku nak ampunkan. Faham kan? Yang keempat, kelebihan daripada tahajud apa dia? Salih ala Sayyidina Muhammad. Dia mudah-mudahan kita akan dapat satu benda tuan-tuan, yang namanya maqaman mahmuda, kedudukan yang terpuji di sisi Allah. Allah ni sangat penting. Di akhirat kita sangat mengharapkan Allah pandang kita. Di padang mahsyar kita harap Allah tolong tengok muka kita. Tapi apalah yang kita duk buat sampai Allah nak tengok muka kita kan? Tuan-tuan rasa layak tak kita ni Allah nak tengok, nak pandang muka kita nanti di yaumul qiyamah? Dengan dosa macam-macam, dengan mulut tak boleh nak jaga, dengan qiyamul lail susah nak buat, dengan sembahyang tak pernah khusyuk, dengan Quran malas baca. Tuan-tuan Allah nak pandang kita ni. Tapi kalau Allah tak pandang kita, tuan-tuan susah, kita tak yaumul qiyamah. Tolonglah ya Allah pandang. Rabbi salim, wahai Tuhan aku kesianlah dekat aku. Wahai Tuhan aku kesianlah dekat aku. Berharap Allah kesian kat kita. Dalam ramai ada orang yang Allah angkat dia jadi maqaman mahmuda, kedudukan yang terpuji. Siapa orang tu? Allah sebut dalam Quran surah Al-Isra bawah tu muka surah 4. Kita dengar, "Wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda."
Dan daripada sebahagian malam bertahajudlah kamu sebagai solat tambahan bagimu. Semoga Allah menempatkan kamu di tempat yang terpuji, maqaman mahmuda. Boleh? Boleh tak tuan? Muslimat esok 2 rakaat boleh tak? InsyaAllah. Berat dia punya insyaAllah. Tuan-tuan, kalau kita jenis orang yang melazimi, mulazamah dia bagi, dia tak boleh buat, tak boleh buat. Kadang-kadang terlepas, kadang-kadang sakit, kadang-kadang letih sangat, terlena tak sedap, kadang-kadang tak terjaga. Bukan tak buat, tak jaga. Maka tolong khabar saya. Khabar Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha cerita, Nabi SAW bila dia tak buat tahajud dia sebelah malam, qiyamul lail dia, disebabkan permusafiran dia, disebabkan sakit kadang-kadang, maka Nabi SAW akan qadha sembahyang dia tu dia antara subuh dengan zuhur dia, pada waktu siang dia 12 rakaat. Nabi biasa buat sebelah rakaat qiyamul lail. Nabi SAW akan qadha amalan yang dia tak mampu untuk buat sebelah malam pada sebelah siangnya. Maka tuan-tuan, kalau kita duduk biasa dah tahajud dua rakaat, tiba-tiba terlepas, terlupa, tolong qadha, jangan tinggal. Jangan tinggal qadha tu. Sebab itulah cara dia akan jadi istiqamah atas amalan. Faham tak ni? Assalamualaikum. Baik. Habis. Tuan-tuan buka pula pada muka surat salli ala Sayyidina Muhammad. Antara amalan yang kita kena buat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salam solat amalan pada waktu subuh. Amalan waktu subuh, muka surat 22 salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, yang pertama, mula pada esok hari, tuan-tuan tolong jaga satu solat yang namanya solat sunat fajar. Ini tuan-tuan biasa dengar lah, solat sunat fajar. Cuma yang orang selalu confuse solat sunat fajar ni, ada kata, ustaz, solat sunat fajar ni sebelum azan ke? Ataupun selepas azan ke? Solat sunat fajar itu bainal azan wal iqamah, di antara azan dan iqamah waktu subuh. Lepas azan, sebelum qom iqamah tu dua rakaat yang kita panggil sunat qabliyah, itulah sunat fajar. Faham tak ni? Pasal apa? Pasal Nabi SAW sebut waktu subuh, kadang-kadang Nabi sebut subuh, kadang-kadang Nabi sebut fajar. Waktu subuh tu, tuan-tuan tengok dua hadis di bawah tu, salli ala Sayyidina Muhammad. An Abi Umar annahu qala, nampak dah tu yang warna kukur tulisan dia tu, warna merun tu, hafiztu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam 10 rak'at, rak'atain qabla dhuhri wa rak'atain ba'daha وركعتين بعد المغرب وركعتين بعد العشاء وركعتين قبل الصبح. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu an, bahwasanya Rasulullah SAW tidak pernah meninggalkan solat 10 rakaat. Jadi 10 rakaat ini namanya sunat muakkad. Tulis dia tak? 10 rakaat ni namanya sunat muakkad. Bila sebut sunat muakkad, sunat yang sangat dituntut. Selain daripada tu, namanya sunat ghairu muakkad, sunat yang tidak muakkad, sunat biasa. Buat tak apa, tak buat pun tak apa. Yang ni buat tak apa, tak buat pun tak apa, tapi buat tu sangat dituntut. Boleh faham tak ni? Apa dia 10 tu? Yang pertama, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Ibnu Umar radhiyallahu anhu, salli ala sayyidina Muhammad, rak'ataini qabla dhuhri, dua rakaat sebelum daripada zuhur, wa rak'ataini ba'daha,
dua rakaat selepas zuhur. Berapa dah? 4. Kemudian waraf'ataini ba'dal maghrib, dua rakaat selepas maghrib dah berapa dah? 6. Waraf'ataini ba'dal isya'i, dua rakaat selepas isyak. Jadi 8. Waraf'ataini ba'dal subhi, waraf'ataini qabla subhi, dua rakaat sebelum daripada subuh. Faham tak ni? Jadi 10 ni nama sunat muakkad. Tuan-tuan perasan ada apa yang tak termasuk? Dua rakaat sebelum asar, lagi dua rakaat sebelum maghrib, lagi dua rakaat sebelum isyak. Tu semuanya ghairu muakkad, sunat biasa. Faham tak ni? Okey, tuan-tuan garis tang tulisan qabla subhi. Nak bagi nampak tu. Tanda tu qabla subhi. Pasal apa saya nak membezakan dengan yang bawah tu? Mari kita baca pula hadis di bawah tu. Hadis di atas tadi ni riwayat Bukhari dan Muslim. Mari kita baca pula hadis di bawah ni, apa beza dia? An Aisyah qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man fabara ala 16 rak'atan min sunnati banallahu lahu baitan fil jannah arba'i rak'atin qabla dhuhri wa rak'ataini ba'daha wa rak'ataini ba'dal maghrib wa rak'ataini ba'dal isya'i wa rak'ataini qabla al-fajri. Apa dia? Daripada Aisyah radhiyallahu anha katanya, Rasulullah SAW bersabda, sesiapa yang sentiasa, yakni istiqamah, berterusan, melazimi mengerjakan solat sunat 12 rakaat. Tadi 10, yang ni 12. Apa bezanya? 10 tadi sunat muakkad seluruhnya. Yang 12 ni ada tambahan. Kalau buat tambahan ni, dia dapat apa? Allah akan membina untuknya satu rumah dalam syurga. Faham tak ni? Buat 10 tadi, itu muakkad. Tambah 2 rakaat lagi jadi 12. Allah akan bina untuknya satu rumah dalam syurga. Beza tak antara dua tu? Beza tak? Beza. Apa dia 12 rakaat tu? Yang pertama, salat syamat. Nampak dah apa dia? Arba'i raka'atin qabla dhuhri. 4 rakaat sebelum dhuhur. Jadi 4 rakaat tadi Nabi SAW sebut 2 rakaat sebelum dhuhur. Maksudnya 2 rakaat ini muakkad, 2 rakaat lagi ghairu muakkad. Ha, boleh faham tak tu? Faham elok, maksud risau juga pula ni. Baik, salih ala semua. Tahu tu saja beza dia. Yang lain semua sama. Apa dia? Rakaataini ba'da dhuhri, dua rakaat selepas zuhur, dua rakaat selepas daripada solat jumaat selepas daripada zuhur, kemudian dua rakaat selepas pada maghrib, dua rakaat selepas pada isyak, dan dua rakaat qabla al-fajri. Nampak? Tadi qabla apa yang hadis, yang hadis sebelum? Qabla subhi. Yang bawah ni qabla al-fajri. Jadi kadang-kadang disebut subhi, kadang-kadang disebut fajri. Yang kedua-duanya refer kepada solat subuh. Jadi nak cerita rak'atain rak'atan fajr khairun minad dunya wa ma fiha tu. Hadis yang tuan-tuan baca pada muka surat 25, tengok atas tu. An Aisyah ta anin nabi sallallahu alaihi wasallam qaal rak'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha, dua rakaat fajar itu adalah lebih baik daripada dunia dan apa yang ada padanya. Hadis riwayat Imam Muslim. Jadi dua rakaat ni faham hadis, dua rakaat ini sunat apa? Sunat qabla subuh. Boleh faham tuan-tuan? Apakah surah yang nak kita baca dalam salat azamat sunat sembahyang sunat subuh? Tuan-tuan tengok bawah tu muka surat 25, dicadangkan membaca surah Al-Insyirah pada rakaat pertama dan suratul Fil pada rakaat kedua. Surah Insyirah surah apa?
Oh, kemahwat ini Masya Allah. Alam nashrah laka sadrak. Surah Al-Fil. Alam tarakai. Jadi rokat pertama pun alam, rokat kedua pun alam. Alam nashrah dengan alam tarakai. Mana? Apa dia kelebihan dia? Mari kita tengok Salih Syamad. Merujuk kepada kitab Rasail Rasail Hajat, tulisan Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, berkata telah sampai kepada riwayat daripada ramai kalangan arbabul qulub, orang-orang soleh yang dapat mendidik hati mereka, bahawa sesiapa membaca surah Al-Fatihah dan surah Al-Insyirah pada rakaat pertama dan surah Al-Fatihah dan surah Al-Fil pada rakaat kedua dalam surah Sunnah Fajar sebelum daripada subuh, maka dia akan selamat daripada kejahatan orang yang zalim dan memusuhi daripadanya. Mudah-mudahan jadi amalan. Okey, selesai. Fahamlah? Next, tuan-tuan, salli ala sayyidina Muhammad. Saya nak minta tuan-tuan tolong buat amalan ni. Apa dia? Muka surat 28. Yang ni tolong jangan tinggal dah sampai bila-bila, sebab dia sangat penting. Apa dia? Baca Sayyidul Istighfar selepas daripada subuh dan selepas daripada asar. Selepas subuh, selepas daripada asar. Mari kita tengok muka surat 28. Man qalaha minan nahari muqinan biha famata min yawmi qabla an yumsiya fahuwa min ahli al-jannah wa man qalaha min al-layli wa huwa muqinun biha famata qabla an yusbiha fahuwa min ahli al-jannah. Siapa yang membaca pada waktu siang dengan yakin lalu meninggal siangnya juga sebelum malam, maka dia adalah ahli syurga. Dan siapa yang bacanya pada waktu malam dengan yakin dan meninggal malamnya juga sebelum pagi, maka dia adalah ahli syurga. Allahu Rabbi. Tuan-tuan, matlamat hidup kita mana? Syurga. Itu matlamat hidup kita. Ini janji Nabi SAW. Janji Nabi, siapa yang baca ni, nama dia Sayyidul Istighfar, dan dia mati pada siang tersebut sebelum malam, fahuwa min ahli jannah, maka dia daripada ahli syurga Allah. Wa man qala fil laili, siapa yang baca pada sebelah malam dan dia mati pada sebelah malam sebelum pagi, maka fahuwa min ahli jannah, maka dia daripada kalangan ahli syurga Allah. Senang macam tu je Ustaz. Allah permudah kat kita kalau Allah bagi yang faham tadi? Jadi disebabkan yang demikian, sebab tu tuan-tuan, Nabi SAW kata apa bila seorang sahabat tanya, ya Rasulullah, ajarkan dekat aku satu kalimat yang aku tak tanyalah kepada orang lain. Kalimat dalam Islam yang aku tak tanyalah kepada orang lain. Kata Nabi SAW, apa dia? Qul amantu billah thumma istaqim. Kamu katalah kamu beriman kepada Allah dan kamu istiqamahlah. Nak dapat istiqamah tau, orang istiqamah daripada konsisten. Hari ni buat, esok buat, usah buat. Setiap hari buat, dia bagi istiqamah. Kalau hari ni buat, esok tak buat, usah buat, lepas tu tak buat lagi, lepas tu tak buat lagi, lepas tu buat pula, tu dia bagi orang tak istiqamah. Istiqamah ni konsisten dia buat. Nak dapat konsistensi dalam ibadat, syarat dia ialah iman. Nak dapat istiqamah dalam ibadat, syarat dia ialah iman. Iman lagu mana? Kita beriman sungguh bahawa malaikat maut boleh mai untuk cabut nyawa kita at any point of time. Betul tak? Boleh tak malaikat mai cabut nyawa sekejap? Muslimat? Tuan-tuan, boleh tak? Boleh. Kita yakin sungguh-sungguh yang malaikat boleh main anytime. Ready ke tak ready ke, sedia ke tak ke, bila-bila masa malaikat boleh main. Maka tuan-tuan, orang yang beriman sungguh-sungguh bahawa Allah punya kuasa 100% atas hidup dia ni, maka dia akan jadi orang yang istiqamah. Takutnya mati hari ni, takutnya mati hari ni. Kalau mati hari ni macam mana? Maka disebabkan dia takut dia mati hari tu, maka dia tak akan lupa untuk membaca Sayyidul Istighfar pada setiap hari. Kena faham tak ni? Dia akan jadi orang yang istiqamah. Ni faham tak? Macam mana pula orang yang langsung tak ingat mati?
Dia panggil orang-orang ghafilin. Orang ghafilin ni apa? Orang lalai. Macam mana nak jadi orang yang istiqam? Macam mana nak jadi orang yang tak lalai? Apakah amalan yang Nabi SAW anjur dekat kita supaya kita ni sentiasa diperingatkan kita terkeluar pada kelompok orang lalai? Siapa orang lalai ni? Orang lalai ialah orang yang langsung tak ingat mati dalam hidup dia. Dia makin bagi, langsung tak ingat mati. Kalau orang tak lalai, orang tak lalai macam mana? Bagi-bagi, ish, kalau aku mati hari ni lagu mana? Maka dia akan jadi orang yang tahajud, dia akan jadi orang baca Quran, dia akan jadi orang beristighfar, dia akan jadi orang sembahyang duha, dia akan jadi orang... Pasal apa? Pasal dia takut dia mati hari tu. Ramai dah orang bakit-bakit, dia terlupa kata dia boleh mati hari tu. Ramai tak? Bahkan lebih ramai daripada orang yang ingat mati. Betul tak, kan? Macam mana nak golongkan kita terkeluar daripada kelompok orang yang lalai ni? Nabi SAW kata apa? Man qama, siapa yang bangun pada malam ini, bi'ashri ayatin, dengan 10 ayat. Maksud dia bangkit qiyamulail, dia baca 10 ayat. Dalam qiyamulail dia, dia baca ayat Quran 10 ayat je. Maka akan ditulis baginya perlepasan daripada orang-orang ghafil, orang-orang lalai. Jadi balik kepada tahajud kita tadi ni, bila bangkit tahajud, rakaat pertama baca qul ya al-kafirun, rakaat kedua baca qul huwallahu ahad. Qul ya al-kafirun 6 ayat, qul huwallahu ahad 4 ayat. Jadi berapa ayat? 10 ayat. Mudah-mudahan Allah catat kita ni, orang ni keluar daripada kelompok orang lalai. Setiap hari bangkit sentiasa teringat, kalau aku mati hari ni lagu mana? Boleh faham tu, kan? Sambung hadis tu, man qama bi mi'ati ayatin, siapa yang bangun pada malam hari ni dengan membaca 100 ayat, maka katabat lahu, akan ditulis baginya minal muqantirin, orang-orang yang sentiasa rukuk dan sujud kepada Allah, orang yang taat banyak ibadat dia. Wa man qama bi alfi ayatin, siapa yang bangun pada malam harinya dengan 1000 ayat, baca 1000 ayat. Yang ni sembang je lah, nak buat doa pun. Saja ilmu je lah, nak buat pakai doa pun. 1000 ayat. Kuk-kuk boleh buat. Dapat apa? Maka katabat selalu akan ditulis baginya daripada kalangan apa? Qanitin. Siapa qanitin ni? Orang-orang yang sentiasa dikurniakan oleh Allah pahala. Hidup dia sentiasa dapat pahala, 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 hebat. Faham tak? Jadi subhanallah, saya Allah bersedia semua. Nak dapat istiqamah, pendek cerita, nak cerita balik pada kesimpulannya. Pendek cerita, nak dapat istiqamah dalam amalan ni, dia kena jadi orang beriman. Orang yang percaya sungguh bahawa Allah kontrol hidup dia semua dalam pegangan Allah. Keputusan hidup dia semua dalam keputusan Allah. Maka subhanallah, tuan-tuan, dia akan jadi orang yang istiqamah. Dan di antara benda yang kita kena istiqamah ialah membaca Sayyidul Istighfar setiap hari. Sebab kita kalau tak mati siang, mati malam. Tadi siapa tak baca lagi, baca lagi siap-siap. Nama apa? Sayyidul Istighfar. Mari kita baca sama-sama. Muka surat 28. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bini'matika alayya wa abu'u bidhambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kalau tuan-tuan tak hafal lagi, hafal. Kalau tuan-tuan yang tak hafal lagi, yang hafal tak puas juga, bawa ni kitab ni ada dekat bawah tu. Tuan-tuan baca tiap-tiap hari, insya-Allah lama-lama boleh dekat. Nah, baik, sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tuan-tuan,
saya nak pesan lagi satu, tuan-tuan buka pada muka surat 31. Yang ni pun tolong jangan tinggal pada setiap hari maghrib dan subuh. Yang tadi subuh dengan asar. Yang ni subuh dengan maghrib. Ini pun in case. In case mati malam tu ataupun siang. Apa dia? Mari kita tengok muka surat 31 atas tu. An Al-Harith bin Muslim. Daripada Al-Harith bin Muslim, daripada ayahnya, bahawa Nabi SAW bersabda, "Idza sallaita subha faqul qabla an tukallima ahadan minan nas. Allahumma ajirni minan nar sab'an marratin. Fa innaka in mitta min yawmika dhalika kataba Allahu 'azza wa jalla laka jiwaran minan nar. Wa idza sallaita al-maghrib faqul qabla an tukallima ahadan minan nas. Allahumma inni as'aluka al-jannah. Allahumma ajirni minan nar sab'a marratin. Fa innaka in mitta min laylatika tilka kataba Allahu 'azza wa jalla laka jiwaran minan nar." Hadis riwayat Abi Daud dan An-Nasa'i. Apabila kamu selesai menunaikan solat subuh pagi tadi atau pagi esok dan subuh-subuh selepas daripada ni, kata Nabi SAW, maka bacalah sebelum kamu berkata apa-apa, Allahumma ajirni minan nar. Ya Allah, ya Tuhan kami, jauhkanlah aku daripada api neraka. Berapa kali? Sab'a marratin, 7 kali. Jika kamu meninggal pada hari itu, maka Allah akan menulis untukmu perlindungan daripada api neraka. Dan apabila kamu selesai menunaikan solat maghrib, maka bacalah sebelum kamu berkata apa-apa, Allahumma inni as'alukal jannah, Allahumma ajirni minan nar, 7 kali. Sekiranya kamu meninggal pada malam itu, Allah akan menulis bagimu perlindungan daripada api neraka. Ya Allah. Sudah nampak tak kesinambungan, kesinambungan daripada amalan kita baca tadi ni? Tadi kita baca Sayyidul Istighfar pagi. Allah, Nabi kata kalau mati hari tersebut, maka dia daripada ahli syurga Allah. Faham tak ni? Baca pula Allahumma ajirni minan nar 7 kali. Kalau dia mati pada siang tersebut, maka dia akan dibebaskan, dia akan mendapat perlepasan daripada api neraka. Api neraka dibebaskan, yang lu pula jaminan untuk masuk syurga. Cantik tak? Sangat cantik. Sebab kita ni tuan-tuan, kalau tak mati siang, mati malam. Sebab tu tolong jaga dua amalan ni. Tolong dua jaga amalan. Dua. Kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan susah nak manage, yang tu baca asar ini, baca lepas maghrib, nak buat lagu mana, tuan-tuan susun dia supaya tuan-tuan boleh baca salat Al-Asr Muhammad waktu yang sama. Lepas Allahumma ajir minan nar 7 kali, lepas pada tuan-tuan baca Sayyidul Istighfar. Faham tak? Lepas maghrib pun tak apa, buat selepas 7 kali Allahumma ajir minan nar tu, habis di hujung dah, tuan-tuan baca Sayyidul Istighfar. Nak paling cantik, tuan-tuan masukkan dalam doa kita baca, supaya tuan-tuan tak boleh tinggal. Boleh faham tak ni? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'ahdika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa a'udzu bika min ni'matika 'alayya wa a'udzu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Boleh tak? Siapa dah hafal kat tangan? Siapa tak hafal lagi kat tangan? Dua-dua tak angkat. Saya tahu orang sini jadi tawadhu. Yang kedua memang tak apa, satu dia tak akan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, tolong jangan tinggal dua benda tu. Kemudian Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, ni antara benda yang penting, tuan-tuan tolong masukkan pada waktu subuh dan juga pada waktu asar. Ha, ini penting. Tuan-tuan masukkan amalan ni pada waktu subuh dan pada waktu asar. Apa dia tuan-tuan? Satu benda.
baca muka surat apa? 34. 34. Hadis bawah tu. 34 atas nampak? Yang tengah-tengah tu. Man salla alayya hina yusbiha asyara wa hina yumsi asyara asyara atrakathu syafa'ati yaumal qiyamah. Sari ala syaman. Hadis riwayat Imam At-Tabarani. Sabda Nabi SAW, siapa yang berselawat kepadaku ketika paginya 10 kali dan ketika petangnya 10 kali, maka maka dia akan mendapat syafaatku pada hari kiamat. Di padang mahsyar tak ada kita, tuan-tuan, kita harap sangat syafaat Nabi SAW. Syafaat paling besar di padang mahsyar ni, syafaat banyak. Ada syafaat anak soleh, ada syafaat Al-Quran, dia qira' Al-Quran, fa inna wa yatimu qama syafi' ala sahabi, baca Al-Quran, dia Quran, dia datang yang kiamat, dia syafaat pada sahabat-sahabat dia. Ada syafaat alim ulama, sebab tu duduk baik-baik dengan alim ulama, biar ulama kenal kita, dia boleh tolong syafaat kita di yaumul qiyamah. Ada syafaat kawan-kawan yang baik, orang soleh. Ini tuan-tuan ni, saya duduk pergi rata-rata tuan-tuan, berharap tuan-tuan kenal saya. Duduk pergi rata harap tuan-tuan kenal saya. Pasal apa? Kut nanti tengok susah saya di yaumul qiyamah, tuan-tuan boleh tolong saya. Ha ni? Ni Ustaz Jafri ke? Teruk sangat tengok duk mangkak kat mana mazhab. Ha ni? Tuan-tuan, ni kata saya, siapa ni, siapa ni? Saya tu jemaah tu kat putera saya tu. Yang mana satu tu? Yang dalam kuliah duduk lena tu saya. Dia pegang tangan dah Ustaz Jafri, jom tolong tarik saya. Tolong syafaat saya nanti di yaumul qiyamah. Orang-orang soleh ada macam-macam syafaat nanti di yaumul qiyamah. Tapi ada satu syafaat yang kalau dapat yang ni, yang lain tak payahlah, tak payah kisah. Itu syafaat azimah, syafaat azam, syafaat yang paling besar, syafaat Rasulullah SAW. Kalau siapa bangkit-bangkit dengan Nabi, Allah untung sebelum saya. Tuan-tuan, syafaat Rasulullah. Dan Nabi SAW jamin dekat kita syafaat. Siapa yang buat amalan ni, dia akan mendapat syafaat aku nanti di yaumul qiyamah. Apa dia? Selawat saja 10 kali pagi, 10 kali petang. Faham tak ni? Macam mana saya nak bagi lekat? Saya nak cadang dekat tuan-tuan di surau ni. Kita ada imam kita sendiri. Saya nak cadang macam kami buat di madrasah kami. Apa dia? Selepas kita zikir lepas sembahyang waktu subuh dan selepas kita zikir lepas sembahyang waktu asar, sebelum baca doa, selawat dulu 10 kali. Nak bagi lekat. Sebab kalau jenis bangkit lagi pakai kita ni, kalau bangkit daripada sah ni pakai tak buat ni. Betul ni? Sedih Allah saya Muhammad. Tuan tengok lah. Kadang-kadang kita kalut pagi-pagi, saya faham orang kalau orang duduk sini ni memang kelakar pula pagi-pagi nak pergi kerja. Boleh mai sembang subuh jemaah di masjid ni pun kira kemas lah. Kalau masuk awal sikit insya-Allah boleh mai. Kalau tidak pakai tak dan dekat rumah aja. Pasal pelang kapuk sangat nak pergi kerja kita ni. Tapi jangan tinggal amalan-amalan yang penting pada waktu subuh. Pada waktu selepas sembahyang. Antara dia apa ni? Antara dia Nabi SAW kata apa? Sekian ada saya Muhammad. Man qara'a ayatal kursi dubura kulli salatin maktubatin lam yamna'hu min dukhulil jannah illa an yamut. Siapa yang baca ayat kursi selepas daripada sembahyang fardu dia, subuh, dhuhur, asar, maghrib, isyak, setiap kalimah fardu baca ayat kursi lepas dia tu, maka tidak akan ada apa-apa yang akan menghalangnya daripada dia masuk syurga melainkan kerana dia belum mati je. Ini janji Nabi SAW. Hadis sahih pada Imam As-Suyuti rahimahullah ta'ala. Tuan-tuan, salli ala sayyidina Muhammad. Nabi kata apa? Baca ayat kursi lepas setiap sembahyang fardu. Tak ada benda apa-apa yang akan halang dia masuk syurga melainkan kerana dia belum mati je lagi. Dia mati, dia masuk syurga lah dia. Hebat tak? Hebat. Saya faham pagi-pagi kelang kabut nak pergi kerja.
maka kita selalu tinggal ayat kursi. Walha, ayat kursi itu sangat penting, bahkan lebih aula daripada baca Fatihah sendiri banyak kedudukan dia tu. Faham ni? Tapi kita selalu tinggal. Tuan-tuan, nak baca ayat kursi lepas sembahyang bukan syarat duduk. Sambil duduk berjalan, pergi dekat kereta, boleh tak baca ayat kursi? Boleh tak? Boleh, tapi passion kita kalau bangkit, tak bunyilah. Betul tak ni? Macam tak apa setuju je. So, kita, saya pun serupa lah. Kalau duduk, duduk dekat sikit, bangkit saja tak bunyilah. Masuk kereta ustaz sampai rumah nanti, tak bunyilah. Walhal, boleh tak baca kursi sambil duduk berjalan tu? Boleh, sambil duduk atas kereta nak balik rumah tu boleh tak? Boleh, kita masih dikira beramal selepas daripada solat. Cuba passion kita lagu tu. Maka tuan-tuan, subhanallah, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, masukkan dalam zikir kita lepas tu supaya kita tak tertinggal. Bukan nak suruh buat juga, buat juga. Kalau tak buat berdosa, bukan lagu tu. Kalau ayat tiqab macam tu jadi bid'ah. Benda bukan wajib, benda sunat. Tapi kita ni nak paksa dalam kita untuk buat, maka kita dalam sembahyang, dalam zikir lepas tu, kita selit pergi masuk dekat itu supaya kita tak tertinggal. Sekali sebelum baca doa, selawat dulu 10 kali. Paling kurang, Allahumma salli ala Muhammad. Paling kurang lekas dengan tu. Faham ni? Tapi gamak kan nak panggil Nabi sakat Muhammad. Tergamak kan nak panggil, hai Muhammad. Takkan panggil Nabi lagu tu. Adablah sikit dengan Nabi SAW. Panggillah Sayyidina Muhammad. Tidak ni? Ada kita dengan Nabi SAW, panggillah Sayyidina Muhammad. Tapi takkan nak panggil dekat Nabi Muhammad SAW saja, panggillah pula, selawatlah pula kepada ahli keluarga dia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ahli Sayyidina Muhammad. Ha tak ni? 10 kali. Lepas tu doa lah. Ha tak ni? Tuan-tuan, tolong jangan tinggal yang namanya selawat 10 kali selepas maghrib dan selepas daripada asar. Baik, sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tuan-tuan tulis pula amalan pada muka surat 40. Amalan waktu terbit matahari. Apa dia? Solat sunat duha. Usah lupa untuk mengerjakan solat sunat duha, ganjarannya sangat hebat. Kita diberi banyak pilihan nak buat 4 ke 2 ke, 4 ke, 6 ke, 8 ke, bahkan 12 rakaat. Kalau ni. Salih al-Sahmat. Namun, saya menganjurkan, saya nak cadang dekat tuan-tuan, untuk buat 4 rakaat. 4 rakaat, kalau sebut 4 rakaat ke, apa rakaat lebih-lebih daripada 2 ni, maksud dengan 2 salam. 4 rakaat ke, 6 rakaat ke, 11 rakaat ke, 12 rakaat ke, semua dengan 2 salam, 2 salam, 2 salam, 2 salam. Tentu tak payah tanya lah lepas ni. Soalan standard orang tanya. Sebab 4 tu dah buat 4 kan, dah buat 2-2 kan? Tu soalan standard ni. Pada mazhab Imam Syafi'i, memperbanyakkan solat itu lebih utama daripada memperbanyakkan rakaat dalam solat. Contoh nak buat imbalan mudah macam ni. Tetapi sembahyang di Masjidil Haram ganda 100,000 kali ganda. Kalau tuan-tuan sembahyang zuhur, sembahyang sebelum zuhur 4 rakaat yang kita baca tadi ni, 4 rakaat sebelum zuhur. Sah tak sembahyang ni? Straight 4, satu salam je. Sah tak? Sah. Tapi dapat berapa sembahyang? 1. Kali 100,000? 100,000 kali ganda. Tapi kalau buat 2 salam, yang ni 2 rakaat, 2 rakaat, dia dapat berapa sembahyang? 2 sembahyang. Kali 100,000? 200,000. Nak 200,000 ke? 100,000. Faham tak ni? Itu aja perkiraan dia. Mudah untuk kita faham. Jadi sebabnya tu dah sedia ada semangat. Nak buat 4 straight pun sah. Nak buat witir 3 straight pun sah. Tapi afdal kata ulama memperbanyakkan solat berbanding memperbanyakkan rakaat dalam solat. Boleh faham tu? Baik, sedia ada semangat tuan-tuan. Mari kita tengok. An mu'azata annahu sa'alat Aisyah radhiyallahu anha, kam kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli salatul duha, faqalat 4 rakaat wa yazid ma syaa.
daripada Mu'azah bahawa beliau bertanya Aisyah radhiyallahu anha, berapakah rakaat Rasulullah SAW sunat duha? Jawab Aisyah, 4 rakaat, dan baginda menambah mengikut apa yang baginda suka. Lagi tengok hadis di bawah tu, an Abi Darda au Abi Dharrin an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam an Allah azza wa jalla annahu qala, ya bani Adam irka' li min awwalin nahari 4 raka'atin akfika akhirah. Daripada Abi Darda radhiyallahu anhu ataupun Abi Dhar radhiyallahu anhu, daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada Allah azza wa jalla bahwasanya dia, yakni Allah berfirman, wahai anak Adam, rukuklah kerana-Ku pada awal siang 4 rakaat, maka Aku akan cukupkan engkau sehingga ke akhirnya. Itu dalil buat 4 rakaat tu. Dua dah Nabi buat 4, Allah sebut buatlah 4, Aku akan cukupkan kamu sampai akhirnya. Kemudian tuan-tuan tengok pula Sallallahu alaihi wasallam Muhammad muka surat 42, man sallat duha 4 wa qabla al-ula 4 buniyallahu lahu baitun fil jannah. Siapa yang mengerjakan solat duha 4 rakaat dan solat sebelum zuhur juga 4 rakaat, maka akan dibina untuknya sebuah rumah dalam syurga. Jadi cadangnya berdalilkan kepada kelebihan-kelebihan 4 rakaat sebelum daripada waktu duha ni, maka kita belajar-belajar buat duha 4 rakaat. Nak buat amalan ni tuan-tuan, biar kita tahu pasal apa kita buat. Pasal apa buat 2? Tahu jawapannya. Pasal apa buat 4? Tahu jawapannya. Bukan saja ikut-ikut orang saja. Tengok orang buat 4, kita buat 4. Pasal apa buat 4? Tak tahu orang tu buat 4, tu yang buat 4. Paling tidak kalau orang tanya, hang buat duha apa rakaat? 4. Pasal apa buat 4? Ni dalil dia. Allah kata Allah akan cukupkan sampai ke akhir. Nabi SAW pun buat 4 rakaat. Kadang-kadang Nabi tambah ikut suka dia. Allah akan bina istana rumah dalam syurga siapa yang buat 4 rakaat duha. Faham tak ni? Ha, terus nak habis lah. Tengok muka tuan-tuan pun stres macamnya. InsyaAllah 5 minit kita nanti. Baik tuan-tuan, yang berikutnya tuan-tuan, subhanallah, salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan tolong buat satu amalan, salli ala Sayyidina Muhammad. Buka muka surat 50. An Sabata ibni Abi Sufyan qal sami'tu ukhti umma habibata zawjan nabi sallallahu alaihi wasallam taqul sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man hafadha ala 4 raka'atin qabla dhuhri wa 4 ba'daha haramallahu 'alan nar. Sunan At-Tirmizi dalam bab solat. Daripada Ambasah bin Abi Sufyan katanya, aku mendengar saudara perempuan Ummu Habibah isteri Nabi SAW berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, siapa yang menjaga, yang memelihara 4 rakaat sebelum zuhur dan 4 rakaat selepasnya, maka Allah akan mengharamkan jasadnya daripada api neraka. Jadi muslimat belajar buat 4 rakaat sebelum, 4 rakaat selepas. Tadi kita dah mengaji dah, sebelum zuhur yang muakkad berapa rakaat? 2. Selepas rakaat, selepas zuhur, 2. Ini yang muakkad. Tambah 2 sebelum tu, 4 rakaat sebelum daripada zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, campur dengan yang lain-lain 12 rakaat, jadi apa? Allah akan membina rumah dalam syurga. Tambah 2 di depan, tambah 2 di belakang, 4 sebelum, 4 selepas, Allah akan mengharamkan jasadnya di neraka. Saya jumpa seorang pakcik di masjid di Bukit Antarabangsa, masjid Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Kalau tidak silap, Sayyidina Umar Al-Khattab, kalau tidak silap, masjid terbukit. Ada seorang pakcik tuan-tuan, tempat imam kat sini, dia duduk ni. Dia berkata, ustaz, tengok kat sini, umur dia 80 lebih.
20 tahun dah, 20 tahun dah istiqamah, tak pernah tinggal 20 minit sebelum azan di ruang tu dah. Setiap waktu, tuan-tuan boleh hebat? Hebat tak? Setiap waktu selama 20 tahun tak pernah tinggal 20 minit sebelum azan, dia dah ada dekat depan. Hebat kan? Dan ni umur dia 80, maksudnya selepas dia pencin, dia jaga tak pernah tinggal. Allah SWT, dia kata, Ustaz, Allah bagi saya sihat, alhamdulillah. Sihat, buat kereta sendiri, umur 80 lebih. Dia kata, boleh sembang saya, dia kata, Ustaz, tahu tak? Yang saya nak jaga sangat apa dia? Saya nak jaga sangat 4 rakaat sebelum zuhur, 4 rakaat selepas zuhur. Sebab Allah haram kita masuk neraka kan, Ustaz? Tuan-tuan, subhanallah, subhanallah. Kesungguhan dia, sebab dia beriman sungguh jadi Nabi SAW. Mudah-mudahan Allah bagi kita kekuatan macam itulah. Sebab kenai kita ni lepas insya-Allah sebelum bayar. Lepas nak buat 4 rakaat selepas zuhur, insya-Allah boleh buat. Tapi nak buat sebelum tu bayar. Pasal apa? Pasal tak dan Ustaz, tak sempat Ustaz. Tok bila dia qomat awal sangat. Bukan tok bila tu qomat awal, hang tu yang lambat. Betul tak? Tuan-tuan, azan Tok Bilal azan, dia baru duduk cari kunci motor. Tok Bilal azan, dia baru duduk pergi beli ayam. Mana nak sempat? Cuba sebelum daripada azan tu, dia dah siap dah duduk atas motor, dia ambil masjid dah. Waktu Tok Bilal azan, dia duduk kat masjid dah. Agak sempat dah 4 rakaat ni. Sempat, tak 1000 daya. Tak nak, apakan daya. Duduk atas kita, ya senang. Jadi disebabkan benda ni sangat susah, maka janjinya pun besar. 4 rakaat sebelum, 4 rakaat selepas. Dan yang terakhir, alhamdulillah, akhirnya Ustaz, akhirnya finally. Tuan-tuan buka pada muka surat ni, Salli ala Sayyidina Muhammad. Salah satu lagi daripada amalan, Salli ala Sayyidina Muhammad. Apa dia? Benda dia dah, saya cari tadi buat lah. Muka surat 54. Apa dia? Atas sekali. An Ibni Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala rahimallahu ra'an salla qabla asri arba'in. Sunan At-Tirmizi as-Salah. Apa dia? Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah merahmati, Allah menyayangi, Allah mengasihi. Rahmat tu apa? Kasih sayang. Kasih ya Allah. Allah kasih sayang dekat siapa ni? Orang yang solat 4 rakaat sebelum daripada asar. Tuan-tuan nak Allah sayang dekat kita, Allah pandang kita, Allah kasih dekat kita, tuan-tuan belajar untuk buat 4 rakaat sebelum asar. Mudah-mudahan kita boleh lekat insya-Allah. Banyak lagi amalan-amalan yang lain tuan-tuan boleh tengok kat sini. Saya petik-petik saja di antara amalan-amalan yang penting. Mudah-mudahan lekat amalan kita. Dan sebelum daripada tutup tuan-tuan, saya nak ijazahkan amalan yang namanya wirid rabbani. Tuan-tuan buka pada muka surat 85. Ini penting sikitlah. InsyaAllah tuan-tuan, ini amalan yang saya ambil pada guru saya yang sampai sanadnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang saya akan bacakan sebentar lagi. Amal yang pertama, a'udzubillah minasyaitan rajim sekali. Yang kedua, bismillahirrahmanirrahim sekali. Kemudian, ini zikir-zikir dia. Yang pertama, astaghfirullahalazim satu kali. Kemudian, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim satu kali. Kemudian, la ilaha illallah satu kali. Dengan yang terakhir itu ada tambahan, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, la hawla wa la quwwata illa billah satu kali. Kemudian subhanallah bihamdi subhanallah al-azim satu kali. Kemudian hasbunallah wa ni'mal wakil satu kali. Kemudian subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar satu kali. Boleh tak? Jadikan amalan pada setiap hari. Habiskan 700 zikir ni dalam sehari tu. Pagi, separuh, malam, separuh. Kau ikut tuan-tuan lah. Asalkan 700 tu dah habis dalam masa sehari. Boleh berulang yang dulu, yang ni, kemudian pun tak apa. Tak ada masalah. Nah? Dan jangan bagi berhenti kat kita. Tuan-tuan jadi orang ke-46 daripada Rasulullah. Tuan-tuan bagi orang lain untuk sambung, bagi anak-anak kita, biar dia jadi zikir keluarga kita. Jadikan amalan pada setiap hari.
Dia ada sesuatu, biar ada sesuatu dalam hidup kita yang ada kaitannya dengan Rasulullah, yang terkait dengan Rasulullah SAW. Faham kan? InsyaAllah tuan-tuan, saya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajmain. Saya Haji Jafri bin Abu Bakar Mahmudi mengijazahkan wirid rabbani ini yang saya ambil kepada tuan-tuan yang khatib pada malam ini. Yang saya ambil wirid ini daripada guru saya Ustaz Ma'anan bin Fadil, daripada Syekh Dr. Muhammad Abdul Latif Salih Al-Furi Al-Hassani, yang mengambil daripada Al-Maki Al-Katani, daripada Muhammad bin Ja'far Al-Katani, daripada Abdul Qadir Al-Faituri, daripada Zafir Al-Madani, daripada Al-Arabi Al-Tarqawi, daripada Ali Jamal, daripada Said Al-Arabi, daripada Ahmad Al-Fasi, daripada Qasim Al-Kasasi, daripada Muhammad Al-Fasi, daripada Rahman Al-Fasi, daripada Yusuf Al-Fasi, Abdul Rahman Al-Majzub, daripada Ali As-Sadhaji, daripada Muhammad Al-Fahan, Ibrahim Al-Fahan, daripada Ahmad Zarruq, daripada Ahmad Al-Dharami, daripada Yahya Al-Qadiri, daripada Ali Wafa, daripada Muhammad Bahar Al-Shifa, daripada Daud Al-Bakhili, daripada Ibnu Atta'ilah As-Sukandari, daripada Abu Al-Abbas Al-Mursi, daripada Abu Hasan Al-Shazili, daripada Abu Salam Al-Mashishi, daripada Rahman Al-Madani, daripada Abu Muhammad Salih, daripada Abu Madian Shu'aib, daripada Abu Al-Qadir Al-Jilani, daripada Abu Sa'id Al-Mubarak, daripada Al-Hakari, daripada Abu Farah Al-Turtusi, daripada Abu Fadl Al-Tamimi, daripada Abu Bakar Al-Shibli, daripada Al-Junaidi, daripada Asyraf Siqti, daripada Ma'ruf Al-Karki, daripada Daud Al-Ta'i, daripada Habib Al-Ajami, daripada Al-Hasan Al-Basri, daripada Ali bin Abi Talib, daripada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sebut qabilna. Qabilna, tuan-tuan terimalah. InsyaAllah mudah-mudahan jadi manfaat, mudah jadi berkat, mudah-mudahan Allah istiqamahkan sehingga hari kiamat insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Cukup sekadar tuan-tuan. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini berkati oleh Allah. Saya minta ampun, minta maaf salah dan silap. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waj'alna min ibadatis salihin wa hdina siratal mustaqim. Allahumma arina haqqan warzuqna ittiba'ah wa nabatila batila warzuqna ijtinabah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan di luar